atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehingga ke hari kiamat. InsyaAllah pada pagi ini kita akan baca dari surah An-Nahl bermula dari ayat 123. Okey, 123. Kak Azhar dengar lah, suara kena kuat sikit. Ya. Suara saya dengar. Ya, Kak Azhar dia tak apa, suara slow pun dia dengar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Puji dan syukur alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Selawat dan salam atas Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam, sekalian ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Ayat yang kita baca pada hari ini 1, 2, 3. Thumma awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Kata Allah Subhanahu wa taala setelah menyebut kisah Nabi Ibrahim alaihi salam, Allah Ta'ala kata, kemudian kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad, hendaklah engkau menurut agama Nabi Ibrahim. Menurut agama Nabi Ibrahim yang berdiri teguh di atas jalan yang benar, dan tiadalah dia dari orang-orang musyrik. Tiadalah dia dari orang musyrik. Jadi Allah perintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya mengikut jejak langkah Nabi Ibrahim. Ai wa min kamalihi wa 'azamatihi wa sihhati tauhidihi wa tariqihi. Dari kesempurnaan Nabi Ibrahim, kebesaran dia, kebenaran tauhidnya dan jalannya. Jadi Nabi Ibrahim ni Allah suruh Nabi Muhammad jadikan contoh. Adalah banyak-banyak Nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah suruh Nabi Muhammad ikut jejak langkah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan Nabi Ibrahim AS kita tahu dia ni bapa sekalian Nabi, Abul Anbiya. Dan dia juga salah seorang Nabi Ulul Azmi, Nabi Ibrahim AS. Okay? Bagaimana tauhid dia, bagaimana dakwah dia, bagaimana dia dengan kaum dia, kesabaran dia. Jadi Allah Ta'ala suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okay, anna auhayna ilaika ya khatamar rusul wa sayyidal anbiya. Kami wahyukan kepada kamu wahai penutup ataupun penutup sekalian rasul, penghulu sekalian nabi. Kami suruh kamu anittabi' millata Ibrahim hanifa. Ikutlah agama Nabi Ibrahim. Agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan ini merujuk kepada agama Nabi Ibrahim yang asal. Karena itu wallahu ta'ala alam, banyak sebab lah. Nabi Ibrahim yang bina Kaabah, Nabi Ibrahim yang mula-mula buat haji, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan di Mekah, itulah tempat dia Kaabah. Kalau kira memanglah siapa lagi yang Nabi Muhammad nak ikut? Tak, pasal Nabi Ibrahim lah yang Allah Ta'ala hantar untuk bina Kaabah, dan Nabi Ismail alaihi salam meneruskan ajaran Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk di Mekah depan Kaabah, Masjidil Haram. Ajaran yang asal di situ ialah ajarannya Nabi Ibrahim alaihi salam. Sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengembalikan manusia kepada Tuhan yang satu. Kemudian akhirnya Allah Azza wa Jalla bagi kepada Nabi haji sebagaimana Allah wahyukan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi itu dialah yang tokoh yang paling layak dan paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ingat Nabi Ibrahim ni pernah kirim salam kat kita. Kan? Nabi Ibrahim alaihissalam pernah kirim salam kat kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dia pernah, apa kata dia? Sampaikan salam kepada
Nabi Ibrahim. Sampaikan salam kepada umatmu. Sampaikan salam kepada umatmu. Dan bagilah tahu kepada mereka bahawa syurga ini tanah lapang. Dan tanamannya adalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu Nabi Ibrahim alaihissalam kirim salam kat kita. Jadi kita pun jawab salam dia lah. Kita setiap kali alaihissalam, dan kita dalam solat kita pun kita senantiasa berselawat ke atas Nabi Ibrahim alaihissalam beserta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana minal musyrikin, dan dia tiadalah dari orang-orang musyrik. Sebab apa Allah jelaskan di sini? Sebab semua orang oleh kerana hebatnya Nabi Ibrahim, orang Yahudi ngaku Nabi Ibrahim tu nabi dia. Dan ajaran Yahudi ni adalah ajarannya Nabi Ibrahim. Dia kata Abraham. Orang Nasrani pun ngaku bahawa Nabi Ibrahim ni nabi dia. Dan ajaran Nasrani ni sama dengan ajarannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Allah Ta'ala kata Nabi Ibrahim ni tak pernah berbuat syirik, tidak termasuk dari orang yang musyrik. Apatah lagi ada ayat-ayat yang menunjukkan Nabi Ibrahim alaihissalam berdialog dengan kaum dia. Tengok bintang di langit, kata inilah Tuhan. Lepas bintang hilang, dia kata aku tak suka kalau Tuhan tu hilang. Kemudian naik tengok bulan, inilah Tuhan. Bila bulan pula tak ada, dia kata aku berlindung dengan Allah daripada jadi di kalangan orang yang sesat. Kemudian tengok matahari pula hilang. Matahari pula hilang. Bila matahari hilang, dia kata apa? Aku berlindung dengan Allah daripada apa yang kamu syirikkan. Lalu Allah Ta'ala kata, qul inna salati wa ma kana minal musyrikin, dan dia tidak termasuk dari orang-orang musyrik. Jadi Allah jelaskan di sini Nabi Ibrahim alaihissalam adalah rasul utusan Allah yang benar tauhidnya. Innama ju'ila as-sabtu, ayat yang seterusnya. Innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Sesungguhnya dijadikan hari Sabtu hari kelepasan dan yang wajib dihormati atas orang-orang Yahudi yang telah berselisihan padanya. Dan sesungguhnya Tuhanmu akan menghukum di antara mereka pada hari kiamat tentang apa yang mereka perselisihkan. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala ni menjadi kebiasaan lah dalam setiap agama adanya hari kebesaran dalam seminggu yang manusia berkumpul untuk ibadah. Dalam agama Nasrani pun ada, agama Yahudi pun ada, Islam pun ada. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan bagi Yahudi, Bani Israel, hari Sabtu sebagai hari kebesaran mereka. Hari kebesaran mereka. Allah jadikan hari Ahad untuk orang Nasrani. Tetapi Allah padahal hari yang terbaik adalah hari Jumaat, dan Allah simpan hari itu untuk umat kita ni. Untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Orang Nasrani tukar kepada hari Ahad. Orang Yahudi hari Sabtu. Kerana mereka nak berbeza dengan Yahudi. Asalnya semua ajaran Bani Israel tu hari Sabtu.
Tapi bila datang Nabi Isa, pengikut Nabi Isa nak berbeza dengan Yahudi, mereka pilih pula hari Ahad. Jadi Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, kata Nabi SAW, kita yang terakhir, tapi yang terawal pada hari kiamat. Okay. Baida annahum utul kitaba min qablina thumma hadha yawmuhum alladhi faradallahu alaihim fakhtalafu fihi fahadana Allahu lahu fannasu lahu fihi taba'un al-yahudu ghadan wan nasara ba'da ghadin. Okay, an-nasara ba'da ghadin. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, Allah Ta'ala tunjukkan kita kepadanya hari yang diperselisihkan itu, maka manusia ikut kita. Kita Jumaat, Yahudi esok, Nasrani lusa. Dalam lafaz Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah tak bagi kepada hari Jumaat, Allah pesongkan dari Jumaat orang sebelum kita. Padahal Yahudi datang sebelum kita, Nasrani datang sebelum kita, tapi dia tak kena hari Jumaat. Padahal dia dulu. Kalau kita kan, siapa yang datang dulu ambil yang terbaik. Tapi Allah simpan untuk kita. Allah simpan untuk kita. Jadi ini antara keistimewaan yang Allah bagi kepada kita. Dan di hari akhirat orang-orang Yahudi akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala di atas apa yang mereka perselisihkan dan apa yang mereka tak terima daripada ajaran Islam. Baik, ayat yang seterusnya. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Apa maksud dia? Serulah ke jalan Tuhanmu, wahai Muhammad, dengan hikmat kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik, dan berbahaslah dengan mereka dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya Tuhanmu, dialah jua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang sesat dari jalannya, dan dialah jua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat hidayah petunjuk. Ayat ini pertama sekali ada perintah, ud'u. Ayat perintah. Ud'u ni perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ud'u, serulah. Seru kepada apa? Ud'u ila sabili rabbik. Serulah manusia kepada jalan Tuhanmu. Mana jalan Tuhan? Al-Quran dan juga As-Sunnah. Itu jalan Tuhan. Sebab tu dalam bicara tauhid semalam, kita dah ada hashtag kita, ibadat tu apa yang Allah suka. Apa yang Allah suka equal, sama dengan apa yang Allah perintahkan. Jadi apa yang Allah perintahkan adalah apa yang Allah suka. Sebab Allah sayang kepada hamba-Nya, lalu Allah suruh buat apa yang dia suka. Supaya manusia ni jelas. Dia bukan macam kita. Kita ni kalau orang tanya, saya bagi contoh semalam suami isteri. Okay? Kalau suami tu balik rumah, isteri tanya, abang nak makan apa? Jawapan apa hak paling kita mudah bagi seorang suri rumah? Jawapan dia bagi tahu apa yang dia nak makan. Settle. Abang nak makan apa? Hari ni nak makan nasi goreng. Okey. Kalau dia kata, "Tah, ikutlah apa yang ada." Kita pun mikir nak makan apa hari ni. Salah masak kena marah. Contoh. Hal lagi dahsyat dia kata apa? Abang nak makan apa? Dia jawab, "Lu fikirlah sendiri." Lepas kalau kena lu fikir sendiri tu sakit tepuk dahi. Allah ni bila dia
suruh hamba menyembah dia, dia bukan biarkan hamba tu dalam keadaan terumbang-ambing, tak tahu nak sembah macam mana. Tapi Allah ni, dia bagi tahu kepada hamba, macam ni aku suka kamu buat. Begini, dia perintahkan kita supaya menyembahnya. Jadi apa yang Allah suka, equal sama dengan apa yang Allah perintahkan. Dan nak tahu apa yang Allah perintahkan, Allah hantar pula skema jawapan dia. Hantar Quran dan bagi tahu pula, hantar seorang guru bersamanya yang kita panggil sebagai Rasul, menjelaskan apa isi kandungan risalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala bagi tahu kepada Rasul ni, ud'u ila sabili rabbik, serulah kepada jalan Tuhanmu. Jadi jalan Tuhan tu ada di mana kalau kita nak tahu, nak cari? Dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dan Allah pesan bil hikmati wal mau'izatil hasanah, dengan hikmah, dengan mau'izah, penasihat yang baik. Dengan hikmah ni bukan dengan lemah lembut je. Jadi kalau Rasul tu sampai peringkat angkat senjata perang, itulah hikmahnya. Hari ni orang terbalik, orang panggil hikmat tu tidak boleh keras, kena lemah lembut. Sampai bila? Sampai orang pijak kepala kita pun masih lagi kita duduk lagu tu. Sampai hari ni bila kita nak ajak non-Muslim, orang kata tak boleh ni, sensitiviti agama, sensitiviti kaum. Kita kata itu hikmah, tapi dalam agama itu bukan hikmah. Kalau tidak, Nabi tak ada lah nak jaga perasaan saudara mara dia, nak jaga perasaan orang-orang Quraisy di Mekah. Tak ada lah pula nak pergi sampai perang, angkat senjata, nak mengangkat, nak menyebarkan Islam. Pasal apa? Itu termasuk hikmah. Kalau orang terima dakwah kita dengan baik, maka kita berdakwah cara baik. Tapi kalau sampai orang memerangi kita atas nama agama, maka kita kena bertindak balas sebagaimana yang sewajarnya. Ni kita lah ni. Banyak sejarah kita, kita tak tahu bahawa sejarah kita telah dihilangkan atas nama agama. Portugis datang kepada kita adalah era zaman dia perang salib dengan dengan kerajaan Turki Osmaniyah . Sebab itu bila Portugis datang ke tanah Melayu lah masa tu, saya tanya orang ahli orang-orang kita lah, kerajaan Melayu ataupun kerajaan Islam Melaka, hebatnya dia ni menjadi pusat tumpuan tamadun dunia pada masa tu. Cina, Arab, India. Cina, tanah besar Cina, Arab dari Yaman, India ni dari mana? Gujarat ke mana? Mari bertemu di pelabuhan Melaka. Berdagang. Kita jadi pusat tumpuan dunia. Okey? Mesti ada istana yang megah. Mesti ada masjid yang hebat. Tapi kalau kita tanya, ada tak satu monumen, bangunan lama, monumen yang menghubungkan kita kepada kerajaan Islam Melaka? Tak ada. Kenapa tak ada? Yang ada apa? Bangunan lama yang ada pak kita ni akan kembali kepada paling tua adalah Candi Lembah Bujang di Kedah Tua. Ada Candi Borobudur di Indonesia. Semua besar-besar candi. Candi ada, masjid tak ada. Sedangkan kerajaan Islam Melaka ratusan tahun gah. Kerajaan Patani hebat. Monumen tak ada. Pasal apa? Pasal masa dia datang, dia hancurkan sungguh-sungguh. Istana raja tak ada, masjid tak ada. Yang ada apa dia? Sejarah. Dia datang kat kita cari rempah. Kalau cari rempah saja, kenapa monumen tak ada? Itu menunjukkan bahawa adanya sifat nak marah atau dendam. Bila relate balik, masa tu
ahli sejarah ada yang bagi tahu bahawa ni saya tengok dalam video, Alfonso di Albuquerque adalah salah seorang yang diperintahkan untuk menyerang kota Mekah. Masa tu bila dia dapat berita kekalahan armada Portugis serang kita 2 kali. Kali pertama kalah. Kali kedua baru menang. Kali pertama kalah. Macam mana dia boleh kalah kali pertama? Maknanya kita hebat juga. Bukan calang-calang. Tapi nak sebutnya apa? Mereka datang sini hancurkan sejarah agama kita. Masjid tak ada langsung. Tak ada langsung. Satu monumen masjid pun tak ada. Paling-paling tua, apa dia yang ada? Tak ada. Ada paling lama, Famosa. Macamlah zaman dulu kita ni tak erti nak buat binaan sehebat tu. Dan atas bangunan Famosa tu, gereja Saint Paul. Padahal, ada yang mengatakan dulu di situ adalah masjid. Jadi kalau begitu, Islam ni ada waktu hikmah dia dengan kekerasan, Nabi guna kekerasan. Tapi kalau orang terima cara baik, Nabi guna cara baik. Bukan kerana kekerasan tu kita nak, tapi hikmah tu adalah merujuk kepada tempat dan keadaan. Situasi. Wajadilhum billati hiya ahsan. Dan berhujahlah mereka dengan cara yang lebih baik. Itu dengan wajah yang manis, lisan yang lembut. Wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilih. Allah lebih tahu dengan siapa yang sesat dari jalannya, dan dialah lebih tahu siapa yang mendapat petunjuk. Tak habis juga ayat hari ni. Dia sambung besok hari lagi, insya-Allah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.